fasting. Oh, masya Allah. Bagus, bagus. Fasting, fasting. That's I like about you. You guys, fasting. Bagus, bagus, bagus. Tapi waktu cuti sekolah ni, mandi lewat kan? bagus kata bagus. Mandi lambat ni. Oh, awal juga. Maintain. So, bagus, bagus. Disiplin. So, ada soalan saya lah. So, apa beza gastric and gastritis? Again, gastric and gastritis sebenarnya sama. Nama official dia, rasmi dia ialah gastritis. Gastric tu just slang kita, kan? Dia awal ni. Jadi tu, gastric tu just slang kita. Tapi yang betulnya gastritis. Dan awak kena tahu ini memang keluar SPM. Pure science ke tak pure science, kena tahu istilah gastritis. SPM keluar, insyaAllah. So, hujan, so, line tak stable. Kat mana tu? Kat mana tu? Kelantan, Terengganu kan? Aduh, mudah. Ganu, saya nak buat. Tapi mudah, tak apa-apa. So, apa beza antara acute gastric and gastric? Okay, perkataan acute. Ini sign kita belajar. Acute gastric. Acute gastritis. Pernah dengar tak perkataan acute lagi? SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome. Macam dah subline ni. apa beza? Contoh-contoh penyakit awak pernah dengar. Acute tu ni, kawan awak tanya, saya blog punya, acute ni bukannya maksud dia comel, bukan, bukan, acute ni maksudnya baru jadi. Contoh lawan dia ialah perkataan apa? Chronic gastritis. Chronic ni bukan maksudnya teruk, bukan, chronic tu maksudnya dah lama. Kan Danish, suka awak punya gif tu kat belakang kan? ada muka saya. Okay, jadi apa nama? Kalau nak cakap teruk, yang mana rasa? Ingat tak SARS? SARS, S ni stand for what? Severe Acute Respiratory Syndrome. Betul? Agree or not? SARS ni stand for what? Alamak, jap. Saya masih lagi kena biasakan tulisan ni. Betul-betul. Severe Acute SA Respiratory Syndrome or Symptom Respiratory. So apa contoh penyakit SARS? Kalau awak tak pandai jawab ni, contoh penyakit SARS ni memang awak bukan batch ni lah COVID. COVID adalah salah satu family SARS Respiratory. Jadi severe maksudnya teruk, acute-nya maksudnya cepat. Tak ada siapa dengar COVID, saya dah ada COVID, dah 2 tahun dah COVID ni. Tak ada hati. Ada ke dengar? Mana ada? Kan akhirnya sekejap je, itu namanya acute. So acute gastritis maksudnya dia baru dapat gastric. Kalau chronic gastritis, dia ni memang sejak umur 10 tahun lagi dah ada gastric. Itu namanya chronic gastric, gastritis. Dah minta belajar dah. Okey, jadi abang-abang kat saya rasa tak payah tunggu yang lain. Kita kena mulakan dah lah apa sesi kita pagi ni sejam je tau. Mesti banyak soalan. Jadi jom, mari kita mulakan. Sir, cancer is not SARS. No, because cancer is a prolonged disease. Cancer adalah penyakit yang lama. Jadi, cancer is not acute, tapi kita kata chronic. Chronic. Okey, jom. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Hello. Welcome class yang form 2. Assalamualaikum dan salam. Rindu daripada saya, tutor sains anda, Sir Zeki. Dan juga tak lupa, selamat berkenalan kepada mereka yang memang first time nampak saya. Dan saya memang lagu ni lah. Okay, jadi ladies and gentlemen, first of all, abang-abang, kakak sekalian, sekarang ni pagi. Jadi jangan heran, jangan persoalkan kenapa saya sebut pagi walaupun orang nampak macam cerah je kat luar tu. No. Ini kelas saya Jadi kita anggap pagi boleh? Yang kedua, tak perlu screenshot, no need to tangkap layar. No need. Because nanti semua ni, saya yang conteng-conteng ni, saya akan uploadkan kepada Answer link untuk seminar ini lepas habis kelas. Tapi bukan lepas habis kelas, esok malam. InsyaAllah esok malam. Okay. Kan Irfan kan? Okay, jadi jangan screenshot. No need to chit-chat. Just focus on what we're going to talk about today. Hari ni tak guna whiteboard rasa? Tak. Kita embrace technology, right? So, you will see I'm using technology just like Sir Iqbal. With a London accent. Okay, jadi apa-apa? What would be the topic for today?
apa topik yang saya nak bawa hari ini? Saya nak bawa bincang dengan anda tentang sistem pencernaan. So I would like to study, discuss with you guys about the digestive system. Ni app apa sah? Ni ya Allah, Nutshell. Nutshell ke? Saya pun lupa dah. Okay, tambah. Jadi jom, main kita tengok sekejap topik ni, sistem pencernaan. Jadi adakah ini merupakan satu topik yang mencabar untuk anda? What this topic is a challenging topic for you guys? Wah, ambil cakap, no way, marvelous. Suka, nampak dah tanda-tanda jadi doktor tu. Adakah juga yang rasa mencabar? Ni ramai geng-geng tak mencabar dia kata ni. Easy je. Ui, tu baik. Fonok saya dengar. Jadi apa yang mungkin mencabar? Pertama sekali, awak kena pandai lukis dan label. You supposed to be able to draw and label the structure of the human digestive system. Okay, and then apa yang lagi awak kena ingat? Proses dia dan juga nama-nama enzyme. Nama-nama enzyme, apa kita kata? Yang patut anda ingat dalam sepanjang proses pencernaan. So you have to memorize all the names of the enzymes involved in the digestive system, digestion process as well. Okay, dengar kan Zan? ini saya akan suara sikit-sikit. Nanti jiran sebelah dia viral buat TikTok kan. Jiran sebelah saya terjerit waktu Zan. Contohlah kita, saya berikan suara, tapi kita kena teruskan. Okay, now, nama enzyme saya ingat. Yes, of course. Jadi ini dah kan, this is very good diagram. Tolong anda untuk memahami, mendekati, senang saya nak ingat. Okay, so what you guys should remember. Bila kita belajar sains, bila dah kena hafal semua ni, contohnya, nak tak nak study sains untuk sampai SPM nanti, awak memang kena practice lukis dan label. You have to practice to draw the diagram and label the diagram. You have to do that. Nak tak nak kena buat. Tak boleh skip, tak boleh nak ponteng, tak boleh. So you have to draw it. Jadi kita kena faham apa kita panggil sebagai digestive system, dia berlaku di mana. Okey, nama pertama tajuk topik ini ialah apa dia? Kita kata human digestive system. Alright, ataupun IBM kita kapan ya? Kita panggil apa? Kan Asyarah kan? Sistem pencernaan manusia. Alright, jadi saya memang nak buat manual hari ni. Tengok sekejap eh. Now, good morning. Siapa yang baru join, welcome sama Atam meh. Ayah azan Abidah. Tadi saya kuatkan balik suara eh. Sabar. Okay, now, first of all, ladies and gentlemen, abang-abang sekalian, this is the topic that we're going to discuss for this morning. Human digestive system. Jadi macam mana kita nak ingat? Pertama sekali, kita kena ingat laluan makanan. We have to remember about the pathway of our food. Jadi, laluan makanan kita adalah merupakan apa kita kata struktur yang terlibat. Struktur, proses yang terlibat, kita panggil dia gapodia, kita panggil dia sebagai sistem, aliment, struktur dia ialah macam mana rupa dia. Struktur dia ialah yang pertama, lalu makanan pertama, lalu di kawasan tekak kita, gapo ni. Kita panggil apa ni? Esophagus, exactly. Dia lalu tak trakea? Makanan. Would our food pass through our trachea, ladies and gentlemen? Nak mampus? No. Boleh lalu tak? Boleh. Itu yang kita tercekik tu. Trachea yang mana, sir? Yang ni kita pegang ni. Ni trachea ke esophagus, guys? This is trachea or esophagus? Confused. Cuba pegang, setelan. Dapat rasa tak dia bergerak? Jadi ni esophagus ke trachea? Aminah Najwa? Ingat tak? Yang kita pegang ni betul. Trachea. Mana dia esophagus? Tapi kenapa kita boleh rasa esophagus kita menelan? How do we be able to feel the movement of the esophagus? Kan, macam mana kita boleh rasa? Kerana abang-abang agak, trachea kita di bahagian depan dia keras tapi belakangnya lembut. Our trachea, the front structure of trachea is hardened by cartilage, but then the behind part of the trachea is soft. Bahagian belakang trachea lembut. Sebab tu esophagus yang belakang trachea kita ni, bila dia menelan, dia menolak trachea ke depan. So the movement of the esophagus via peristalsis will push the trachea onwards. Itu sebab kita dapat rasa kita tengah menelan. So halcum is what? Halcum ialah Adam's apple. Halcum ni nama lain dia ialah apa kita panggil sebagai nak buat suara, larynx.
Ini advance sikit, SPM punya level. Inilah peti suara, our voice box. So, perempuan, ini buah halkom ni, nama adalah peti suara. So, nampak laki besar kan, peti suara kita kan? Nak bagi suara, jantan. Jadi, perempuan ada tak halkom? Would girls have the structure as well? Kalau tak ada, macam mana awak ada suara? Girls also have larynx. You guys also have voice box. Awak juga ada peti suara. Tapi tak besar macam lelaki. Tak. Macam mana bukti dia? Awak cuba tengok balik. Adik-adik awak yang dah jam 4, dah jam 5. Perempuan. Beza tak dengan suara awak sekarang? Perempuan. Diorang kan. High pitch. Awak kan kurang sikit pitching ke? Because your larynx also enlarge. Awak punya peti suara juga membesar. Tapi tak sebesar lelaki. Okay, itu trachea dan esophagus. So, esophagus, ladies and gentlemen, is different. So, ini ialah esophagus belakang trachea. Okay, kalau makanan masuk ke trachea, kita tercekik, we will have what call it, problem with our breathing. Dan nanti science, tak, siapa yang tak ambil pure science, you will learn this again in form 4. Yes. Heimlich maneuver. Pernah dengar tak? Nak bantu orang yang tercekik. Nanti kita belajar. So, peti suara rosak boleh mati ke? Dah. Kita tak mati. Tapi suara kita mati. Faham tak? Okay. Let's go. Let's continue. So, we have the pathway for the human digestive system. We have the esophagus. And then the esophagus, the food will coming down. And then makanan pergi mana? Dia akan pergi ke perut. So, this is the stomach. Besar sangat. Sekejap, guys. Saya nak berkecilkan sekejap. Terlupa pula saya. Saya pakai app. Tengah. Oh, canggih tak sedekat sekarang. Salah lagi ni. Saya padam sikit. Okay, now. So, what happened here, ladies and gentlemen? Let's have a look. So, kita ada perut. We have the stomach. And then the stomach bersambung dengan bahagian yang gastrodia. Kita panggil sebagai duodenum. And then from duodenum, ladies and gentlemen, duodenum, ding. Ia akan bersambung dengan banyaknya. Sekejap ni pun masih lagi ke bawah. Sekejap sikit. Okay, and we have the duodenum connected with the small intestine. Kita ada duodenum yang bersambung dengan usus kecil, the small intestine like this one. And then kita akan nampak dia bersambung dengan usus besar. So we have the large intestine and then the poop will coming out from the anus. Jadi dubur akan menjadi laluan keluar untuk najis-najis kita. So abang-abang angkat. Please have a look. Ini adalah merupakan sistem ataupun kita kata saluran alimentari. Ini, this is the alimentary canal ataupun salur sistem pencernaan. Makanan akan lalu one by one through this system. Jadi, apa yang penting? This is the structure, right? Ini ialah merupakan struktur dia. Tapi, apa yang awak kena ingat ialah nama-nama enzim. Pertama, lokasinya, the location of the enzyme. Yang ketiga, nama strukturnya. Tapi nama strukturnya senang kan? Easy ke? Agree or not? Setuju? Okay, so first of all, the movement of the food. Kita review balik. Bila makanan masuk, trachea kita bergerak, semua itu adalah merupakan proses yang kita panggil sebagai peristalsis. Agree or not? Ini kena ingat tau. Sampai SPM keluar lagi tau. Peristalsis, ladies and gentlemen. Jadi proses peristalsis ialah proses pengenduran dan pengecutan otot di sepanjang salur sistem pencernaan untuk menggerakkan makanan. So, peristalsis is the movement of the muscles that will contract and relax in order to push the food down. So, soalan saya. Apa ni, sir? Sistem pencernaan makanan pankreas tak, sir? Ada. Tapi saya sekarang ni saya nak fokus kepada laluan makanan ni. I'm focusing on the pathway of the food. Okay, boleh guys? Bagus, awak ingat. Ada yang pancreas lah, ada yang cakap pasal hati. Yeah, very good, marvelous. All of those have function. Mereka juga ada fungsi dengan pencernaan kita. But here, abang-abang akak, kita fokus dulu kepada laluan makanan. So, we focus on the pathway of the food first. Now, makanan lalu menggunakan proses peristalsis. Jadi, di manakah lokasi, bahagian mana sistem ni yang menggunakan peristalsis? So, which part of this structure that use peristalsis, guys? Esophagus je, kan? Imran! Lagi! Apa jawapan ni, guys? Peristalsis kat mana? Peristalsis kat mana kita nampak dia bergerak?
semua structure. Di semua struktur. All structure. Maksudnya, makanan apa-apa, all the food will be moving, will be moved by the peristalsis. Makanan akan digerakkan oleh peristalsis daripada keadaan makanan yang wangi, manis, soda, berbau harum, sampai dia keluar, awak nak tengok pun tak nak. Geli. Ha, sampai sini. Ha, itu semuanya ialah hasil proses peristalsis. So all of these are moved by peristalsis. Okay, boleh imagine. Ha, jadi bukan je as a pekerja tau. Awak sakit perut tu yang tiba rasa macam alah pedih pasal dengan bunyi. Nak cepat pergi toilet, itu pun peristalsis. Okay? Ambillah. Ya, betul. Boleh. Don't worry. Okay. Faham ini, Mama Agak? Boleh follow? Kan Akhir Raif? tengah makan, sir. Ini yang buat saya macam semangat kacau ni. Siapa tengah makan tadi? Ramai ke? Okay. Jadi, Mama Agak. Jadi, peristalsis lagi laju nak keluar. Ya, betul. Pernah dengar tak? Kalau awak tengah kat toilet, awak tengah termenung ni, tapi ada lagi nak keluar tapi tak keluar-keluar. Apa awak boleh buat untuk keluarkan cepat? Tak bilik termenung? Tahu tak bilik termenung? Toilet. How? Awak urut awak punya abdomen. You urut. What you call it? Ya Allah. I can't remember the terms. Not tekan. Rub. Massage. Thank you so much. Massage your abdomen. Bila awak massage, awak sebenarnya membantu peristalsis. So, akan nampak dia keluar. Tip yang saya? Ya, tip. Saya buat. Betul. Kita dah berusia ni kan, selalu ada, memang ada banyak pengalaman dalam toilet. Yes. Batuk keluar air. Ni nak, yang pupu tu nak keluar. Okay? Itu sebab peristalsis. Even abang-abang agak, kenapa kita sakit, apa nama, nak cirit-birit, diarrhea, sakit perut? Peristalsis. Kan, hasil kan? Bagus. Itulah dia. Peristalsis. So maksudnya kenapa bila kita cirit-birit or diarrhea, our feces is watery. Kenapa? Astagfirullahaladzim. Apa ni? Sorry. Apple ID sign in. Jap. Not now. Apa nama? Sorry. Apple ID pula ni. Jadi apa nama? Imran. Betul. Okay. Now. Kalau diarrhea, watery feces, right? Kalau cirit-birit, najis kita berair. Kenapa? Kerana peristalsis terlalu laju. The peristaltic is too fast. Meaning the water cannot be absorbed by our system. Jadi air tak sempat diserap oleh saluran pencernaan kita menyebabkan najis kita berair. Period lain. Tapi period, kalau awak urut juga, dia sebenarnya bantu ya, contraction rahim anda. Ya. So the massage will also help with the contraction of your uterus. Tapi kita cakap pasal saluran pencernaan dulu ya. Sempat kita tanya period . Okay, now, kalau cirit-birit. Kalau sembelit, sorry, constipation, ladies and gentlemen. Maksudnya peristalsis kita perlahan ke laju. Constipation meaning slow, exactly. Nampak kaitan peristalsis sekarang? Can you see? Kalau constipation atau sembelit, kerah kan? Kalau orang kata apa? Saya dah 2 hari tak keluar. Saya pun 3 hari tak keluar. 3 hari je. Saya dah 4 hari dah. Okay? Contoh. Constipation, ladies and gentlemen. Because the peristalsis is too slow. Okay, boleh. Nampak? Boleh nampak dah. Sir, kenapa peristalsis terlalu pantas? Good question. Guys, kawan awak tanya, kenapa tadi kes peristalsis terlalu laju? Selalunya ada pengalaman, makan benda pedas, lepas tu terus, yang kat dalam tu lama lagi ke? Oh, kat dalam. Ada pengalaman? Why? Benda pedas adalah sakit. Spiciness is pain. Ramen, yeah. Kalau kat mulut pun awak tak tahan, ada pengalaman makan pedas sangat, lidah awak terkeluar. Dah telan dah pun, tapi masih lagi rasa pedas. Sting, right? Betul? Jadi bayangkan dalam ni. Awak rasa dia tahan tak pedas? So, peristalsis buat laju. Cepat, tolak dia keluar. So, that's why peristalsis is so fast after eating very spicy food. Jadi, bila kita makan benda yang pedas, sebab tu peristalsis sangat laju. Sebab tu najis kita berair-air. That's why our feces will become watery.
Okey, boleh, boleh. Faham, faham. So, yang pedih ulu hati, pedih ulu hati tu lain. Pedih ulu hati tu reflux kat masalah kat sini. Maknanya kita perut kita ni terlalu banyak asid. So dia terkeluar sikit. Okey, itu sabar-sabar masalah dia keluar dari penyakit. Sabar-sabar kita perlu tengok laluan yang peristalsis apa pun now. Alenti saya kata peristalsis okey ya, dah boleh follow nampak bayangkan dia. Sal. Kalau badan kita banyak air, kenapa bila cedera darah yang keluar bukan air yang keluar? Ini topik lain eh. Kenapa kalau badan kita banyak air, luka darah yang keluar bukan air? Because why? The water that we consume will go to our blood. Air yang kita minum guys, kalau tak keluar air sebagai air kencing, air itu akan masuk ke dalam darah. Okay, boleh follow? Sebab itulah eh. Okay, now. Jadi sir, peristalsis ni terlaju normal ke tak normal? Cuma sekali sehari pupu itu normal. Kerana ada orang normalnya 3 hari baru keluar pupu. Itu pun boleh normal. Lain orang, lain. Jangan tanya soalan yang di luar topik eh. Ada tanya apa nama kita kata English is what? Hiccup. Thank you so much for information. Hiccup masih misteri eh. Jadi teori dia ialah spasm, muscle spasm. Apa nama MBM? Muscle spasm ni ialah apa, otot kawasan bahagian kita diaphragm dengan kawasan perut kita dia mengejut. Tapi tak begitu kemudian. But for now, abang agak, can you imagine now peristalsis bertanggungjawab dengan pergerakan makanan? Good. That's one major point. Next one, the name of the food inside our structure. Jadi yang pertama, saya yakin ramai ingat nyanyi, kalau di esophagus, kita panggil dia sebagai bolus. Betul? Geng BM, bolus pun bolus lah. Bolus pun bolus. Okay, bolus. Yang kedua, nama dia bertukar bila dia masuk ke dalam duodenum. Dekat sini. Sekejap saya buat warna biru dekat sini. Di sini yang abang agak. This part. Yes, sebutannya gapa dia. Ini budak pure bio kena belajar ini. Okay, NPM kita tulis macam ni, NPI tulis macam ni. Jadi macam mana sebutan dia? Kind. Okay, kind. So, kind ni abang agak, dia keluar selepas makanan berada dalam perut beberapa jam. So, kind will only be produced after the food within our stomach has stayed there for few hours. Okay, jadi sebab itu, nak berak, memang apa kita kata, nak keluar air besar, memang ambil berjam-jam. So, now, exam boleh tulis. Ini memang exam eh? Exam. Tapi namanya kind. Tapi bila sampai ke usus besar, so when it reach our large intestine, what we call this? Ini memang keluar exam. Apa kita panggil dia? Bila sampai ke usus besar, we call it as the feces. Exactly. Ini kita panggil in BM sebagai tinja. In BI, we call them as the feces. Tolong ingat, namanya berbeza-beza. Kenapa? Kerana komposisinya adalah berbeza. Tengok dalam bolus. Bolus dalam bentuk masih makanan. Kita baru je telan. Duduk kat esophagus. Agree. Tapi kind, ladies and gentlemen, few hours in the stomach. Kind ini dah berjam-jam duduk dalam perut kita. Maka kind ni bila dia keluar, dia punya structure dia, dia macam tekstur dia macam ubat gigi tau. Awak pernah pegang main-main ubat gigi? Itu kind. Abang-abang akan. Tapi bila feces, awak tak ada siapa yang sengaja pegang sini eh? Tak ada eh? Jangan. Jadi dia lebih keras sikit daripada kain. Sebab tu namanya berbeza-beza. Okay, boleh? Alright. Okay, jadi itu ialah asas kepada structure dan juga apa nama nama-nama asas dia. So now, jom kita tengok nama-nama enzim yang terlibat and their location. Di manakah lokasi enzim-enzim tersebut. So, stomach acid dah tak ada di mana asal. Okay, acid dalam perut kita tu memang dikeluarkan oleh sel perut kita. Actually, all the acid within our stomach are basically excreted by our own body. Kenapa? Kenapa dalam perut mesti ada acid? What is the purpose of having acid within our stomach, guys? Who remember? Ni memang soalan exam. Kenapa kena ada acid dalam perut? Yes, number one. To kill off bacteria. Untuk membunuh apa nama bakteria. Itu adalah tujuan nombor satu. Betul? Yang kedua, untuk membantu tindakan enzim. To help with the action of the enzyme. Tapi kalau nak lebih spesifik, sebenarnya guys, acid itu mengaktifkan protease.
the acid actually activate the protease. Protease sebenarnya dia tak aktif tau. For information, protease tu asalnya dia wujud dalam bentuk yang kita panggil sebagai pepsinogen. Pepsinogen. Kemudian, bila ada acid, barulah dia jadi protease. Tapi kalau nak lebih spesifik, dia sebenarnya jadi pepsin. So kalau perut awak tak berasid, ada tak enzyme untuk bantu pencernaan? Would this enzyme appear if your stomach is not acidic? No. Perut kita takkan ada enzyme protease untuk cernakan protein. Okay. Now, jadi sebab tu penting. Acid dalam perut kita ni dilute ke, cair ke, pekat, sir? Dia mesti pekat. Ya, tak boleh cair. Saya tak faham. Peristalsis tadi tu, kalau laju tu normal ke tak, sir? Okay. Peristalsis, dia laju ni maksudnya apa? Laju ni, kalau apa nama kita makan, besok pagi kita pupu. Itu laju, itu normal. Tapi terlalu laju, meaning, awak makan pagi ni, tengah hari dah nak keluar. Itu tak normal. Too fast. That peristalsis is very fast. Meaning, sama ada perut makanan tu terlalu pedas, atau yang kedua, gapor dia. Gapor dia, tandanya keracunan makanan. Okay? Maksud saya ni, yang makan pagi ni keluar tengah hari, bukannya yang keluar tu, makan last malam semalam. No, itu normal. Tahu kan, bila pagi-pagi kenapa kita mesti nak ada rasa nak keluar pergi ke toilet? Sebab apa? Guys, form 2, ingat lagi tak? Yang saya ajak Amira, ingat tak? Kenapa pagi-pagi awak minum air ke? Minum Milo ke? Alamak, pergi toilet lah. Toilet. Kenapa? Kenapa? Bangun pagi. Kerana abang-abang, waktu kita tidur, kan? Otak kita bagi isyarat kepada usus, okay, kita nak tidur Jadi hangpa semua, jangan buat peristalsis. Okay, relax. Nak tidur. Faham? Our brain will shut down the peristalsis movement. Okay, boleh? When we are sleeping. Setuju tak? Bagus tak macam tu? Of course. Bagus. Jadi bila kita bangun apa-apa, peristalsis masih lagi berehat. Lepas tu bangun-bangun pagi, awak minum Milo. Gluk. Minum Milo, anda jadi sihat dan... boleh sambung? Okay, jadi bila minum Milo apa-apa, ada tak peristalsis sekarang? Yes, remember. Kita minum Milo kot. Jadi esophagus akan ada peristalsis. And then ingat tak Mexican wave? Do you know Mexican wave? Hujung corner sana dia buat wave. Kita sampai sini, kita pun wave juga. Agree? So please imagine. Dekat esophagus dah mula ada wave, peristalsis. Dia pun sambung on. Maka sebab tu datang rasa sakit perut nak pupu pagi-pagi. Okay, boleh follow? Faham? Bukan minum pun terasa juga. Waktu kita makan first, waktu saya suka pagi-pagi minum air terus, air kosong. Bagi cepat-cepat rasa. Bila cepat rasa, senang kita nak keluar awal. Okay, boleh. Dah faham dah nampak logik dah kenapa? Jadi kenapa baby masa tidur ada berak? Itu baby. Baby ni mana? Baby semua masa dia berak. Baby dia tak terkawal Dia keluar je. Kalau tengah malam kita tengah tidur, lepas tu bangun sebab sakit perut, itu tandanya apa dia? Itu tandanya memang awak ada keracunan atau memang betul-betul sakit. Okay, meaning if you are sleeping and then you woke up because you have the urge to go to the toilet, it means that you are having poisoning, food poisoning. Itu maknanya peristalsis berlaku juga waktu kita rasa tidur. Ada tanya tadi, kalau 3 hari buang perempuan normal ke, sir? Itu normal. Kalau awak tak ada masalah dan memang itu memang ada kecil, 3 hari berkeluar. Itu normal. Lain orang lain, saya memang sehari sekali. Memang terus. Ada kawan saya memang 2 hari sekali. Dia normal untuk dia keluarkan tu. Tapi sir, saya tak pernah rasa normal ke, sir? Tak pernah rasa apa tu? Misal saya dengar. Soalan awak tak lengkap. Tak pernah rasa apa tu? Pagi-pagi tu berak pagi. Normal. Kalau tak ada masalah dan itu memang adalah berlaku dalam badan awak macam tu, that is normal for you. Lain orang lain tau. Biologi ni, lain orang lain. Okay, Abang Agat. Jom tengok. Nama-nama enzyme. So, please remember. The location of digestion. Proses, tapak-tapak pencernaan. Yang penting. Pertama sekali berlaku di mulut, betul? In the mouth.
Tapi saya tak nak label kat sini. Cukup saya buat kat sini je. Mouth is number one. And then tapak pencernaan kedua ialah di stomach ataupun perut. Agree? Okay. And then it will happen in duodenum. Dia akan berlaku di duodenum. Agree or not? Yes. Saya label as saya warnakan sejak. We have mouth, we have perut, we have duodenum. And then lastly, we have the intestine ataupun usus kecil. Jadi untuk level anda, kita panggil dia sebagai usus kecil or the small intestine. Tapi kan form 3, saya nak awak tahu nama lain dia. Siapa dah belajar dengan saya, ingat lagi tak? Apa nama lain untuk usus kecil? Apa nama? Yeah, form 2, form 2. Ileum, exactly. Nama lain dia in BMBI adalah ileum. You have to know this. Awak kena tahu nama lain kepada usus kecil. Jadi ini adalah merupakan tiga atau empat tapak pencernaan. So these are the four sides of digestion. Jadi nama enzim dia. Macam mana kita nak ingat, abang-abang, agak-agak? Simple. Saya listkan dulu. Awak tengok. Kalau di mulut, kita ada amylase, betul? Jadi di di mulut pencernaan gapodium. So esophagus tak kira. Esophagus is not considered to be the site of digestion, ya, tak kira. Okay, now di mulut. Guys. Ada ingat, very good Alisha. Panjang watak, eh. Bagus. Okay. Macam mana kita nak ingat, eh? Ada yang ingat, ada yang tak ingat. Tak apa, saya listkan dulu. So, di mulut kita ada amylase. Alright. Amylase. Betul. Amylase ileo or salivary amylase. In the stomach, kita ada apa? Ingat, perut is for protein. So we have protease. Okay, ini level form 3. Kalau ada yang baca advance, dia tak panggil protein, dia panggil pepsin. Ini sebab dia. Okay, pepsin tu lebih spesifik untuk biologi. Now, duodenum. Dia ada amylase, dia ada protease, dia ada lipase. Untuk apa enzim tu, sir? Tak apa. Awak tahu nama dia dulu. Lepas ni tengok fungsi. Yang mana satu untuk enzim, yang mana satu untuk karbohidrat. Pancreas. Pancreas is organ. Different. Okay, now. Usus kecil. Guys, usus kecil is easy, you know. Usus kecil, dia lain sikit. Ada maltase. And then we have protease as well. And then we have the lipase. So, kita buat nota, abang-abang agak, dalam sains, buku teks sains, kenapa ramai struggle nak study, nak ingat? Sebab dia punya information tu ayat panjang dan berterabur. Betul? Agree or not? Complicated, exactly. But when we simplify the note like this, bila saya buat nota macam ni, nampak senang tak sebenarnya? Oh Allah, senang je nak ingat. Lah, kat mulut je amylase. And then kat perut, protease. Yang lain, oh Allah. Kan? Pernah keluar soalan, saya ingat sampai sekarang. Apakah lokasi pertama pencernaan protein? What is the first location for protein digestion? Ha, diagram nampak dah. Senang kan? Dalam perut. Dalam perut ada tak pencernaan lemak? Would there be any digestion of fat in the stomach? No, tak nak. Dah nampak nota macam ni? Perut is for protein. Sir, esophagus tu apa, sir? Esophagus ni kat sini. Dekat ni. Dekat leher kita, kat belakang. Untuk pencernaan amylase je ada. Okay, kan? Ingat lagi. In the neck. Exactly. Alright. Jadi, simple tak nanya? Simple. Cara nak ingat. Cuma beza dia dekat ileum. Tiba-tiba ada maltase. Tak ada amylase. Okay, so remember. Amylase, dia adalah penamaan dekat mulut. And then sampai duodenum. So, lapis apa? Lapis apa? Jom kita tengok. Pick for now. This name. Nampak senang? Senang? Okay, jom. Meh, kita tengok. Macam mana kita nak ingat apa nama enzim-enzim tu untuk apa? What is the function of each enzyme? So, first of all, cara kita nak ingat, for my method, we look at the food classes. Kita tengok kepada kelas-kelas makanan. So, first of all, kelas makanan yang penting ialah carbohydrate. Agree? The first one, kan? So, we have to study science in a systematic way. Kita kena belajar science dalam bentuk yang systematic. Jadi, pertama kita mulakan dengan karbo. So, karbo abang-abang angkat. Yang pertama, kita listkan dulu nama enzim yang terlibat. Yang pertama, tak payah nama enzim. Tak payah. Kita buat cara baru macam ni. Yang pertama, apakah bentuk makanan yang dicernakan? What is the form of the food that will be digested?
Vitamin dicernakan rasa enak. Vitamin tak perlu dicernakan. Vitamin dalam makanan, dia akan terpisah dan badan kita boleh serap terus. Our body will be able to absorb the vitamin in the ileum usually. Dalam usus kecil selalunya. Tak perlu pencernaan. Bagus. Okay, carbohydrate yang abang angkat. Yang pertama, dia bermula dengan kanji or English we call it as starch. And then this starch, kanji ni yang abang angkat, dia akan bertukar kepada apa yang kita panggil sebagai belum lagi glukos, belum lagi ditukar kepada maltosa or in English we call it as maltose. So nama enzim yang terlibat adalah ini kita panggil sebagai in BM ejaan macam ni amylase or in English is amylase. Dan di manakah lokasi amylase tersebut? Ada dua lokasi. Lokasi yang pertama di mana tadi? Dalam mulut or in the mouth. Yang kedua dalam duodenum. So nampak? Nota ringkas. Ada rasa macam senang tak? Senang tak? Yes, kenapa tak ada, kenapa tak letak perut? Kenapa kita bypass perut? Kenapa terskip perut? Because, sebab perut is for protein. Remember this. Okay, nampak senang-senang? Kemudian, kan lepas duodenum sepatutnya usus kecil tu, remember? Ni laluan pencernaan kan? Lepas perut, duodenum. Lepas duodenum, usus kecil. Kenapa saya tak letak usus kecil tadi? Why do I miss out the ileum kan? Kenapa? Kerana dalam usus kecil, inside the small intestine, bukan amylase. Sebaliknya, ada benda nak tolong cernakan maltosa. Jap, saya bagi gap sikit ke bawah. So, maltosa dicernakan dapat apa guys? Ramai tadi jawab betul. Glukosa. In BM kita panggil sebagai glukosa. Or in English, we call it as the glucose. So, what would be the name of the enzyme? Nama enzyme dia ialah jeng, maltase, BM dan BI. Nampak? Sama. Jadi kenapa boleh artikel tak? Ini BI, maltosa is maltose. Lagu ni. So, abang-abang agak, can you see the, what do you call it, the connection? Boleh nampak? Boleh ke? Boleh follow ke? Connection dia? Yes, easy kan tanya kan? Senang kan tanya? Senang je. As you can see here, ladies and gentlemen. Dan kalau soalan tanya, if the question ask, what is the location for this process? Kat mana? Ya, lokasi dia, kita tulis kat sini, nombor hijau, kita kata dalam ileum ataupun in BM, kita panggil sebagai usus kecil. Or in English, the small intestine. So, nampak? Macam mana cara saya buat nota ni? Saya ikut turutan dia. I follow the sequence. Mula-mula makanan masuk ke mana? Makanan masuk ke mulut. Lepas mulut, perut betul. Stomach, right? Tapi kenapa saya tak tulis kat ni, kat sini? Sebab perut is for protein. Maka selepas tu, duodenum. Lepas duodenum, ileum. Nampak? Turutan dia, eh? Okay, jadi ini adalah karbohidrat. Jom kita tengok protein. Tapi protein macam senang je, kan? Sir, in exam, can we use ileum, sir? Yes. Exam, we can use, you can use ileum. Jap. Sorry. Depend on the question. Kalau soalan tak sebut ileum, dia sebut usus kecil, awak kena tulis usus kecil. If the question use the term small intestine, you have to use the small intestine. Kenapa saya ajar awak ileum juga? Pertama, dalam buku teks awak ada sebut. In your textbook ada sebut. Yang kedua, sebab soalan kadang-kadang dia sebut dulu ileum. Jadi saya nak awak tahu. Sebab ramai yang tak perasan nama lain untuk usus kecil. Jadi bila keluar exam, dia guna istilah ileum, ramai yang gelabah. So I want you to know about this. Tapi exam depend on the question. To be safe, we use small intestine. Untuk selamat, kita tulis usus kecil bergantung kepada soalan. Alright, jadi karbohidrat settle. Jom tengok next one. Gampar dia. Protein. Let us have a look. So nampak tadi hijau. Okay. Jadi, protein, abang-abang agak. Protein is so easy. Kan? Protein is so easy. Saya rasa macam nak Allah, senangnya protein ni. Bio, nanti kita belajar bio. Nama-nama protein sebenarnya lain-lain. Okay, yang pertama, apakah bentuk makanan protein ni? Kita kata apa dia? Daging or meat. Betul.
Kang, ayam, fishes, chicken, semua tu lah. Semua tahu kan? Okay, good. Susu, okay. Special mention, kita juga letak susu or milk. Okay, now. So, they will be digested into what? Mula-mula sekali, dia akan dicernakan menjadi apa kita panggil sebagai polypeptida or polypeptides. Sekejap. Syllabus form 2. Saya cuba recall balik. Ada belajar polypeptida? Sebab saya ajar biologi. Saya takut saya teradvance. Ada kan? Good. Betul. Okay. Jadi ni adalah first phase. Poly maksudnya apa guys? Poly maksudnya banyak. Adakah ini bentuk ringkas? Not yet. Jadi, apa yang terjadi? Polypeptida ni dia akan dicernakan lagi tau. Tapi sebelum tu. First step. Jadi ini proses pencernaan dilakukan oleh enzim protease. Agree? Jadi dia berlaku kat mana? Jadi makanan mula masuk mulut. Would it happen in the mouth? No. Perut dulu. In the stomach. Kan? Okay. And then stop. Kenapa? Polypeptide masuk ke dalam duodenum. So what would be the name of the enzyme? The name of the enzyme is still protease, but the location is duodenum. Dan apa yang akan terhasil? Yang akan terhasil, ladies and gentlemen, adalah peptida. Or we call it as the peptides. Okay. Alright. So apa contoh starch? Contoh starch kanji. Contoh starch ni macam beras, nasi, roti, meat. So, dipeptida, okay. Dia sebenarnya dua. Dipeptida ada, peptida pun ada. Okay. Jadi saya letak peptida je. Sebab peptida adalah yang lebih ringkas daripada dipeptida. Okay, alright. So, tak payah salin. Saya nak screen. Saya akan bagi anda semua ni upload. Saya akan upload. Selain buku dipeptida, boleh. Dia dipeptida and peptida. Saya ajar bio. Ini memang dia punya ni. Kenapa saya tak tulis dipeptida? Kenapa? Kerana daripada peptida, dia akan jadi apa? The final product. Amino acid. So in BI, we call it as the amino acid. In BM, acid amino. Jadi nak tunjuk kepada anda, kenapa saya buat macam ni? Sebab ada yang salah faham. Mereka ingat peptida tu adalah acid amino. No, peptide is not amino acid. Peptide tu masih lagi besar. Paling kecil adalah acid amino. Amino acid is the, what do you call it, is the simplest, the smallest form of the protein. Jadi sebab tu nak tekankan kat sini. Okay, dipeptida boleh, tapi dalam biologi, peptida jawapannya. Alright, now. So, duodenum tu bukan ke kat trakea ke? Bukan, kat trakea tu esophagus bang. Selamat datang. Tak apa. Faham. Biasalah petang-petang cuti sekolah ni baru bangun tidur kan. Okay. Now. Mama agak. Teruskan. So we have, what is the name of the enzyme? Nama enzymnya ialah protease. Kat mana ni berlaku ni? What is the location for this process? Guys. Ingat lagi tak turutan dia? Ya, betul Zahra. Awal tulis eh. Jadi kalau nak selamat, kita tulis usus kecil. Tapi awak advance kan? Ileum. Yes, ileum. Boleh juga. In BI, we call it what? The small intestine. Ta-da! Easy or not? Protein. Senang kan? Jadi nampak dah? Macam mana cara nak hafal? Untuk menghafal fakta sains? Kita janganlah ambil terus sekaligus fakta-fakta dia. Kita simplekan. We simplify them. And make your own mind mapping notes. Buat sendiri nota mind mapping. Map minda. Peta minda. Start panggil. Peta minda. Abang-abang. Jadi, nampak protein? Sona. Nama lokasi pun dah boleh ingat. Nama-nama proses perubahan dia pun boleh ingat. Marvelous. Okay, next one. Ialah makanan kapur dia. Next one ialah makanan kita panggil sebagai Kita panggil sebagai lipid. Betul? Jap. Saya nak duplicate jap. Ding. Okay. Jom kita teruskan, ladies and gentlemen. Next one ialah apa kita panggil sebagai lemak. Tapi minta izin saya nak ajar awak satu istilah advance boleh? Sir, apa tu? Mana tu? Awak tanya apa tu? Saya terlepas pula pandang chat. Belah lagi betul. Okay, now. Kita ada lemak. Lemak ataupun fat.
Tapi saya nak jawab siap-siap. Advance sikit dengan daripada guru biologi. Lipid. Lemak cili padi ke saya? Lebih kurang lah lemak cili padi. Okay. Jadi apa-apa agak nanti in future awak dengar. Tapi ingat tau apa nama enzim untuk mencernakan lemak? Lipase. See, sir, lipid in English? Yes, lipid. BMPI. Lipid. Okay. Yeah, the pronunciation is lipid. Okay. Ayak. Dah nampak dah. Kenapa nama enzim dia lipase kan? Bukannya lemes. Betul tak? Nasibik bukan lemes. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Excuse me. Alamak. Sorry. Live. Asal lipid tu lemak juga ke asal? Ya. Dan for information eh. minta maaf kepada mereka yang puasa. Saya minum lagi jap lah. Siapa ada puasa kan? Minum jap. Alhamdulillah. Okay. Now. Lipid apa agak? Kalau awak nak tahulah sebenarnya ni lemak adalah salah satu jenis lipid. Lipid ada 4 jenis. Lipid, there are 4 types of lipid. Fat and oil, lemak dan minyak satu jenis. Kemudian kita ada lilin or wax. Yang ketiga kita ada steroid. Yang keempat kita ada yang kita panggil sebagai phospholipid. Nanti bayu kita belajar. But for now, for your level, kita panggil lipid itu sebenarnya sejenis lemak. Sebab itu nama enzim dia lipase, bukannya lemes. Faham? Bukannya fatties. Okay, boleh. So, steroid itu bukan ubat ke? Ada kaitan. Nanti tengok, nanti belajar biologi, kita akan belajar benda ni. Memang very interesting. Okay, now. First of all, apa contoh makanan yang berlemak? Minyak, lemak, oil, semua tu. Cheese boleh lah. Goreng-goreng, ayam goreng, semua goreng-goreng tu ditukarkan menjadi carbon dia. Ini dia akan bertukar menjadi dua perkara. Excuse me. Sorry. Makan sedap sangat tadi. Bertabahlah siapa puasa. Bukan awak puasa memang nak menguji kesabaran kan? Jadi mestilah kena ada ujian, betul? Siapa puasa? So, apa beza lemak tepung, lemak tak tepung? Very good question. What is the difference between saturated and unsaturated? Beza dia ialah lemak sihat dan lemak tak sihat. Kalau in general lah, lemak daripada haiwan adalah lemak tepung. The fat coming from animal's origin is considered to be the saturated fat. Lemak dari tumbuhan dipanggil sebagai lemak tak tepung. The fat coming from plant's origin, we call them as the unsaturated fat. Sebagai contoh apa dia? Minyak masak. Itu pun lemak tau. Minyak masak. Tapi lemak tepung ke lemak tak tepung? Dapat faham dah. Very good. Lemak tak tepung. Unsaturated fat. Kenapa? Minyak masak datang daripada minyak sawit. Okay. Butter. Mentega. Lemak tepung ke lemak tak tepung? Fat or unsaturated or saturated? Kena ingat balik. Mentega daripada apa? Mentega tu lemak lembu. Yes. Maka saturated ataupun tepung. So, tak terkejut ke? Mentega tu lemak lembu, sir. Adakah kita kikis lemak daripada kulit lembu? Bukan. Susu lembu kita proses jadi mentega. Okay. Lemak daripada susu. Alright. Now, minyak, lemak semua ni bila dicernakan jadi apa dia? Menjadi dua perkara. Yang pertama, asid lemak, bukan nasi lemak tau. Siapalah tadi ya? Asid lemak. Fatty acid in English. Itu bahagian yang pertama. So, yang mana satu lemak sihat? Lemak sihat in general kita kata unsaturated. Lemak tak tepung. Tapi kalau banyak juga tak tepung ni awak ambil, tak sihat lah. Tak sihat. Okay, yang kedua, kita panggil dia sebagai glycerol, or in English, the spelling is like this. Maka apa nama enzim dia? Nama enzim dia adalah senang je. Lipase. Ataupun ada yang sebut apa? Lipase. Dah faham dah kenapa dipanggil lipase, lipase sebab lipid. Dah boleh follow?
So apa beza triglyceride? Oh, triglyceride. Oh, advanced ni. Triglyceride ialah sebenarnya molekul lemak. Triglyceride. Ada tiga glycerol campur satu asid lemak. Tu jadi triglyceride. Tapi tu advanced. Sabar, sabar, sabar. Ya, bagus. Ramai yang sabar ni. Ha? Okay, jadi senang ingat. Lipase. Sebab apa? Lemak itu adalah lipid. Good, good. Jadi lokasinya guys. The location. Mulut cernakan lemak ke? Nah, yeah, no. Perut? Perut is for protein. Jadi, duodenum. Tengok diagram tadi. Ha, senang kan? Mana tadi? Ah, senang kan? Ha, easy. Easy, ladies and gentlemen. Senang. Nampak pattern dia kan? Okay, good, good, good. So, this one kita kata yang pertama berlaku di duodenum. Jadi, settle ke? Dalam duodenum dah cukup untuk cernakan semua lemak? Nah, yeah. Eh, untuk perkataan anda eh. Lemaklah susah nak dicernakan eh. Fat is very difficult to be digested, okay? Ah, jadi sebab tu dia perlukan masa. It require more time. Jadi dia akan memerlukan lokasi yang kedua, peluang yang kedua iaitu di dalam usus kecil. It will be found in the small intestine. Jadi ini ialah proses lipase. Okay, now ini kita tengok dari segi teori tentang apa kita panggil tadi? Nama enzim dan juga hasil pencerna, hasil tindakan enzim. So we just learn the name of the enzyme and also the products of the enzyme action. Now, ada fakta lain baru kita tambah. So nampak tak cara saya ajar awak, tunjuk awak belajar fakta sains. Tak payah kita nak study terus semua fakta eh. Dan tengok dulu apa fakta penting yang harus anda ingat, susun dulu maklumat dia. Bila dah ingat yang asas, yang basic, baru kita tambah fakta yang lain. Setuju? Nampak lebih mudah dah? So, macam nak tengok nota answer ni? Oh, nanti tadi awak nak join ni kan tekan link dekat website dan juga apps, betul? Ah, nanti malam besok insyaAllah awak buka balik apps, cari link ilmu free ni, insyaAllah. Grab notes bank, bank nota, betul? Awak cari link untuk kelas hari ni, seminar ilmu free, dan dia akan keluar link answer. So, apa yang saya conteng ni, saya akan uploadkan. InsyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. Saya akan bagi hari ni. Esok hari baru trooper dapat proses dan mungkin dapat uploadkan. Bawah download, sir. Okay, good, good, good. So, thank you, sir. Ah, thank you. Okay, jap, sabar, sabar, sabar. Ini kita, saya macam saya cakap tadi, kita ada banyak fakta nak hafal, nak belajar. Jadi, kita kena hafal yang basic dulu. So, this are the basic. Baru kita nak tambah fakta, fakta lain. Okay, now. Ini adalah kelas makanan. Jom tengok apakah lain organ lain yang terlibat. What are the other organs involved? Organ lain. Jadi berapa organ yang terlibat ni? Organ yang terlibat. Yeah, ada. Ah, very good, very good. Ada beberapa hati, pankreas, puni hempedu. Okey, boleh. Gallbladder pun boleh. Jadi tiga yang utama. There are three main organs that will be involved in our digestion. Tapi saya nak fokus kepada dua yang besar. Iaitu number one, number one, number one, number one is the liver. Liver in BM ke apa dia? Hati. Bukan heart eh. Ada siapa-siapa lagi masih confused? Heart tu apa? Hati ke? Heart, heart. Sweetheart. You broke my heart. Broken hearted. Ah, apa tu? Itu patah hati kan? Ha, patah hati. Heart adalah jantung. Ha, ni mana? Pelasin dia tahu. Pelasin dia tahu. Okay. Jadi kalau awak nak tulis apa nama cinta-cinta. Bukan awak lah. Kalau ada nampak kawan awak buat surat cinta ke. Dia bagi kawan awak macam ni kan? Apa nama? Apa kawan-kawan kita selalu buat apa? I. Kan kan? Macam ni kan? Betulkan dia. Salah ni guys. Salah. Okay. Sepatutnya. Hati kan? Buah hati kan? Ini simbol yang betul. Kalau dia tak faham, bukan celun untuk awak. Bukan. Dia tak belajar sains. Okay. Boleh faham-faham agak? Nampak kan? Okay. Jadi, liver is hati. Hati. Now, apa kaitan hati dengan pencernaan? Apa-apa agak-agak? Hati ni, dia ni lah yang akan rembes yang kita panggil sebagai jus mempedu. Or in the eye, this is the one that will secrete or produce the bile juice. Tada! Yes! Gallbladder juice. Bukan gallbladder juice. Bukan.
gallbladder ataupun pundi empedu, dia tolong simpan je. Bukan dia yang hasilkan. Hati yang akan hasilkan jus empedu. But what is the function of this bile juice? Apa fungsi dia? Fungsi dia apa? Kak, awak tengok ah, tengok ah. Dia akan tukarkan lemak or fat menjadi apa? Dia akan tukarkan lemak jadi apa, guys? Dia akan tukarkan lemak menjadi lemak dan fat. Inilah dia fungsi jus sempedu. Lemak menjadi lemak. Tak pelik ke? Apa ni? So, yang atas tu nak biar mana ni? Ini biar. Secrets bile juice. So, what is the difference? Apa seteki ni? apa beza dia, guys? Lemak dan lemak ni. Yes, Yarshini. Exactly. Awak saya nampak Yarshini telah duduk. Lemak ni asalnya kita kata size besar. Large. Size. Fat. Bila kena jus empedu, what happen? Dia akan menjadi lemak-lemak dalam bentuk titisan halus. Small droplets of fat. So, nampak beza dia? Ya, betul Ashraf Ikhwan. Jadi, apa nama proses ni? Ini yang kita panggil sebagai proses jeng-jeng-jeng. Yang warna apa? So, tengah pilih, pilih warna. Warna biru. Okey, warna biru. Apa dia? Ya, ini namanya proses. Sekejap, semua ni saya labelkan sekejap. All of this ialah apa kita panggil sebagai proses NBM, pengilmusian, or in English, the ilmusification of fat. Okay, boleh? Nampak dah? Apa maksudnya proses pengilmusian? Dah lagi jelas? Lagi nampak dah sekarang? Dia tak lemak tetap jadi lemak. The fat is still fat. However, the size of the fat has been reduced. Penting tak proses ni? Is it important or not? Penting. Kenapa? Supaya mempercepatkan proses pencernaan lemak. It help to speed up the digestion of fat. Macam mana kita nak bayangkan? Simple, guys. Simple. Saya cerita dulu kesan buruk dia boleh? Ini sebab ni yang saya belajar dulu. Penting sangat-sangat. ada lagi tengah makan ke? Tak kan? Okay. Jadi apa cerita kepada orang yang ada masalah jus empedu dia? Dia akan pergi jumpa doktor dengan muka malu-malu. Doktor, saya malu tapi nak kena cakap. Ada tengah makan ke? Dah. dia dah belajar dengan saya, dah ingat balik. Good. Apa doktor akan, apa dia akan cakap dengan doktor? Doktor, saya malu tapi nak kena cakap. Saya sekarang ni ya doktor, bila pupu dia berminyak-minyak, doktor. Bila flush dia degil. Mangkuk tandas tu berminyak-minyak macam mangkuk lepas masak tom yum. Boleh imagine? Dan bau dia, wuhu, satu rumah. yes. Kalau tak ada jus empedu, lemak tak boleh dicernakan. The fat cannot be digested. Thus, the fat will be expelled in the feces. Lemak itu akan dibuang dalam najis kita. So, saya boleh lepas makan oden. Macam tu lah. Kan? Berminyak-minyak, guys. Berminyak-minyak. Jadi, nampak penting tak ni? Rembes tu apa? Kejap. Rembes tu ada yang mungkin jarang dengar. Rembes tu basically bahasa mudah dia, rembes tu maksudnya hasilkan dan apa kita kata? Hasilkan dan bebaskan. Okay? So it mean it will produce and release. Itu rembeskan ya. Okay, jadi apa agak? Faham tak kepentingan dia? Ini penting tak proses pengemulsian? Is it important or not to have this emulsification process? Yeah, kalau tidak najis awak akan berminyak-minyak. Macam odan. Yes, it very important. Jadi penting. Sebab tu dia kena jadi apa kita kata? Titisan halus. Apa kata titisan halus dengan pencernaan? Alah, awak ni bayangkan, Amirah, bayangkan awak nak buat air teh untuk bakal mak mentua. Awak nak pakai gula halus ke gula sak ibu jari? Gula halus betul. Kenapa? Cepat larut. It will dissolve quickly. Isn't it? So similar concept. Bila lemak dalam bentuk saiz yang sangat halus, cepatlah dia dicernakan. Agree?
Boleh, boleh, boleh. Faham, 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 faham. Boleh follow, boleh follow, boleh terima. Ya Allah, sekejap betul dah lima sunnah kan. Aduhlah, aduhlah. So, emulsification is what? Emulsification is this process. Yeah? The changes on the size of the fat by the action of bile juice. Tindakan jus empedu membantu mengecilkan size lemak-lemak tersebut. Alah, pankreas tak sempat. Tapi pankreas senangnya. Apa pankreas buat? Pankreas rembeskan enzim. Enzim apa guys? Kat mana? Kat mana pankreas? Pankreas duduk kat mana? Pankreas saya tambah sikit dia punya drawing kat sini. Pankreas kan duduk sini. Agree nak? Nah, ni pankreas. Ding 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 ding. Agak-agak awak pankreas akan bebaskan apa? Pankreas lah yang akan bebaskan tiga enzim ni. The pancreas is the one responsible that will secrete and release these three enzymes. Agree or not? Insulin sekali? Ya, insulin pun sama. Dia pun juga. Sebab tu pancreas ni, apa nama, penting tau. Sangat-sangat penting. Penting sangat-sangat. Alright. Guys, ladies and gentlemen, apa-apa sekalian. Allah, kejap tu masa kan? Sejam dah kan? Ya Allah. Jadi pancreas ialah merupakan organ yang bertanggungjawab membebaskan tiga enzim ini ke dalam duodenum. Jadi tanpa pancreas tak boleh cerna dengan baik tau. Without pancreas, the digestion process will not could not be performed efficiently. Sebab pancreas bebaskan tiga enzim ini. Okay, boleh? Jadi walaupun sejam saya buat cepat-cepat dapat tangkap banyak ke? Boleh ke yang mana first time join saya, boleh ingat banyak, nampak nota ni jangan risau, saya akan bagi nanti awak cuma upload, cari balik link-link dalam apps atau website dalam MX Clinic, yeah, MC Plus, dalam MC Plus, awak tengok ni yang saya uploadkan, awak boleh download, boleh pakai dan boleh share, don't worry, boleh share, boleh share. Tapi ni, nampak tak, senang tak sebenarnya nak study science. Ni, benda ni memang ramai orang kata susah nak ingat, tapi rupanya ada cara untuk kita study. Alright, jadi form 2, tengok, thank you so much lah ya, awak sudah join, gunakan masa cuti anda ni untuk kodak tidur, tapi belajar dengan saya. InsyaAllah ada rezeki kita jumpa lagi. So ladies and gentlemen, thank you so much for your time. Thank you so much for your attention. Until next time, please take care. Please stay safe. Bye-bye from you. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye-bye. Take care semua. Juga bye-bye. So ajar form 3. Ya, saya pun ajar form 3, form 4 dan form 5. Nak join kelas form 5 ke? Boleh. Alright, saya leave dulu. Bye-bye.